Polis membuka dua kertas siasatan berhubung dakwaan dua pelajar sebuah sekolah di Perak yang dikatakan meninggal dunia disebabkan suntikan vaksin COVID-19. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 504 Kanun Kesesaan, iaitu dengan sengaja mengaibkan dengan niat memecah belah keamanan. Bekalan air di kesemua lima kawasan di wilayah Hulu Langat yang terjejas sejak 28 September lepas telah pulih sepenuhnya 3 pagi ini selepas kerja-kerja penyelenggaraan bagi penggantian injap di 3 lokasi selesai. Persidangan Agung Tahunan Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu 2021 akan diadakan 18 hingga 19 Disember ini sebagaimana ditetapkan Majlis Pimpinan Tertinggi parti itu. Ikuti laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.